Adalah dimaklumkan bahawa kerugian yang disebabkan oleh kehilangan air bagi Semenanjung Malaysia dan wilayah Persekutuan Labuan adalah sebanyak RM1.627 bilion setahun bagi tahun 2020. Besar seperti yang Muhammad Jelun sebut. Walau bagaimanapun, kerajaan persekutuan komited dalam membantu usaha untuk mengurangkan NRW secara holistik melalui pelaksanaan program pengurangan NRW kebangsaan di bawah rancangan Malaysia ke-11 dan disambung di bawah rancangan Malaysia ke-12. Sebanyak RM1.9 bilion telah disediakan bagi melaksanakan program melalui pendekatan seperti berikut. Menteri, boleh saya? Ya, nanti saya perhabiskan ini sah ya NRW ni. Ya. Musyarak yang buat jelun duduk tunggu ni. Pendekatan satu dengan peruntukan geran langsung sebanyak RM535.4 juta bertujuan membangunkan infrastruktur pengukuran NRW secara tepat. Pendekatan ini melibatkan negeri-negeri yang mencatatkan NRW melebihi 40%. Dan keduanya, pendekatan kedua ini dilaksanakan melalui pemberian geran sepadan atau dengan izin matching grant kepada negeri-negeri yang mencatatkan kadar NRW di bawah paras 40%. Melalui pendekatan ini, kerajaan persekutuan akan membiayai antara 50% hingga 75% perbelanjaan tahunan kerja-kerja NRW operator air sekiranya mereka mematuhi atau melepasi sasaran yang ditetapkan. Dan pendekatan ketiga, melibatkan penglibatan pihak swasta berdasarkan kaedah Performance Based Incentive PBI. Melalui pendekatan ini, operator air boleh mendapat akses kepada pembiayaan pihak swasta bagi pelaksanaan kerja-kerja perbelanjaan modal ataupun capital expenditure CAPEX NRW. Dan pihak swasta boleh mendapat balik pelaburan berdasarkan aturan di bawah program pengurangan NRW kebangsaan dan insentif penjimatan air dengan operator air tertakluk kepada persetujuan kerjasama atau bersama antara operator air, pihak swasta dan juga SPAN.